Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Oppo kini telah menerima pengesahan untuk salah satu telefon pintar mereka dengan sokongan rangkaian 5G. Melalui semakan yang dilakukan di Sirim, ia dilihat adalah telefon pintar Oppo Reno 5G. Buat masa ini, ia akan mula ditawarkan sekitar suku ketiga tahun 2020 kelak. Altel merupakan sebuah syarikat MVNO yang telah menguji kenderaan suap pandu untuk projek demonstrasi 5G di Langkawi. Syarikat ini bekerjasama dengan Movita dalam membawakan sebuah kenderaan shuttle suap pandu yang dilengkapi sokongan rangkaian 5G. Menurut Altel, uji ini dijangka akan dijalankan di Pelangi Beach Resort sehingga pertengahan Februari 2020. Iligia menawarkan komputer ribut terbaru yang dinamakan Iligia Ionic. Ia dilengkapi skrin 15.6 inci InfiniVision yang memaparkan 100% warna sRGB dijana chip Intel Core i7, GPU Nvidia GeForce MX250 2GB GDDR5, memori sehingga 16GB RAM dan storan 4TB. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga RM3,899 sebuah. Seterusnya, WhatsApp memperkenalkan sokongan mod tema gelap untuk peranti Android. Bagi yang berminat, sokongan ini hadir untuk aplikasi WhatsApp Beta 2.20.13 dan seterusnya tetapkan pilihan mod di Team. Akhir sekali, Grab mengumumkan bayaran insentif RM800 kepada kesemua pemandu yang baru mendaftar. Insentif ini terdiri daripada RM500 bonus mendaftar dan RM300 subsidi untuk menanggung kos pendaftaran termasuk pemeriksaan kesihatan, pelesenan serta pemeriksaan kenderaan. Ia akan ditawarkan kepada pemandu baru bermula Januari 2020 sehingga 31 Mac 2020. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 2.4.